Untuk ruang didik musim pertama, kita akan membincangkan tentang pendidikan dari sudut pandangan interseksional dan perspektif merentas disiplin. Pendidikan ialah sektor yang saling berkait rapat dengan aspek lain dalam sesebuah negara atau masyarakat seperti sistem pemerintahan atau pembangunan wilayahnya. Jadi, untuk musim ini, mari kita cuba kupaskan bagaimana semua ini saling berkaitan supaya kita dapat menangani cabaran semasa dalam sistem pendidikan kita. Untuk episod kali ini, kita ada Cikgu Zel dan Rashidah, pengasas Kota Kita Sabah. Mereka akan mengupas bagaimanakah perancangan bandar mempunyai keterkaitan rapat dengan pendidikan. Hello Rashidah. Hello, hi Zel. Ya, jadi episode podcast untuk kali ini adalah tentang keterkaitan rancangan pembandaran dan juga education, pendidikan. So, sebelum kita bincang dengan lebih lanjut, boleh terangkan apakah situasi rancangan pembandaran di Malaysia ni ataupun Sabah lah. Terangkan sedikit kepada pendengar luar sana. So kalau berkaitan tentang realiti perancangan bandar di Malaysia dan juga di Sabah, kita perlu tengok pada konteks yang lebih besar dahulu. Iaitu ini adalah satu statement yang dikeluarkan oleh United Nations, iaitu pada tahun 2050, which is very soon, it is projected that 70% daripada populasi dunia akan tinggal di bandar. So ini adalah suatu jumlah yang sangat besar. Kita bayangkan 70% daripada world population akan tinggal di bandar. Dan ini sebenarnya amat berkaitan juga dan berlaku di Malaysia, berlaku di Sabah. Kita dapat lihat keadaan ini terutamanya di bandar-bandar besar di Malaysia seperti Kuala Lumpur, Selangor, Johor, Penang kan. Di Sabah mungkin tidak nampak lagi realiti ini, tapi realiti ini akan berlaku. Dan perkara ini akan menjadi isu yang besar. Lagi-lagi bila populasi yang migrate ke bandar-bandar ini adalah daripada mereka yang dalam golongan muda. Dan mereka ini juga kadang-kadang ada yang membawa anak-anak bersama. Dan ini memberi impak kepada pendidikan. Semestinya memberi impak kepada pendidikan di bandar-bandar ini. Jadi itulah saya rasa topik ini adalah amat penting. Kita perlu lihat bagaimana education, iaitu pendidikan, amat berkait rapat juga dengan bagaimana kita merancang bandar-bandar kita. Kemudian itu realiti yang general lah, besar kan. Tapi kalau kita lihat perbandingan lah kan, bandar di Borneo seperti Sabah, Kota Kinabalu, dan juga bandar-bandar besar seperti Kuala Lumpur, Selangor, dapat lihat ada jurang yang sangat besar. Just tengok sekejap public transportation, pengangkutan awam kita di Sabah lebih boleh dikatakan tidak wujud. Kalau ada pun, ia tidaklah membantu sangat populasi yang ada di Kota Kinabalu. Walau bagaimanapun di Kuala Lumpur ada pengangkutan awam tersebut, mungkin ada banyak lagi ruang untuk ditambah baik, tapi ia wujud. Jadi daripada segi ni pun kita nampak jurang. And itu adalah salah satu saja faktor dari segi perancangan bandar, tapi ada lagi banyak-banyak isu yang perlu kita lihat seperti bagaimana kita mengendali perkara berkaitan tentang banjir yang berlaku semakin kerap sekarang. Kemudian lihat lagi bagaimana pollution is affecting the city. Seterusnya tentang keselamatan. Jadi dan juga perumahan. Ini dan semua daripada segi faktor-faktor ini sebenarnya amat berkait rapat juga dengan pendidikan. Jadi diskusi berkaitan dengan pendidikan dan juga perancangan bandar ini amatlah signifikan. Walaupun sebenarnya selama ini kita dapat lihat jaranglah ada kita berdiskusi tentang keterkaitan antara dua aspek ini. Ya, betul. Sangat jarang lah, yang orang jarang sangat membuat connection between antara perancangan pembandaran dan juga pendidikan ni.
Okey, jadi tadi kamu sebut pasal public transport kan. So, ini mengingatkan saya tentang inilah banyak kan pelajar menggunakan it's mobility in a way, macam mana diorang akan ke sekolah dan sebagainya. Jadi saya teringat dengan yalah tadi sebut pasal public transport. So public transport is usually for example macam di KK kan. No, actually in Putatan. Sebab ini kita tengok baliklah. Saya mau ingat balik masa saya sekolah dahulu. Itu ada rakan-rakan saya, diorang agak ramailah pakai bas ke sekolah. Dan syukur masa tu memang ada di sekitar Putatan tu memang ada bas, mini bas yang akan masuk ke kawasan Kampung Ketiau. Sebab di situlah sekolah saya dahulu, sekolah menengah. Dan memang rakan-rakan diorang senanglah untuk ke sekolah sebab ada public transport tu. Jadi in that way they will not miss out on lessons, and kehadiran sentiasa tip top. So memang efek education lah pendidikan pelajar ni. Jadi bayangkan kalau ada setengah kawasan yang ada sekolah tapi public transport dia teruk. Macam mana? Dan juga bukan semua parents diorang boleh hantar anak-anak diorang ke sekolah ataupun dan juga mungkin ada parents yang tidak ada kenderaan pun, ada urban poverty, biarpun di bandar tapi ramai juga yang miskin lah. So ini akan menyusahkan pelajar-pelajar yang miskin dan juga tidak ada transport tidak ada personal transport, private transport untuk ke sekolah, untuk dihantar oleh ibu bapa diorang. Jadi public transport ni sangat penting lah. So without public transport, kehadiran diorang akan merosot. Apabila kehadiran merosot, diorang tidak dapat belajar dengan bersungguh-sungguh and they will miss out all the lessons in the classroom. Ya, jadi memang di situlah salah satu keterkaitan rancangan pembandaran ni dengan pendidikan. Dan satu lagi yang kamu sebut tadi ialah banjir. Setiap tahun ni of course banjir memang salah satu isu lah dan dia selalu akan efek sekolah. Apabila efek sekolah, di situlah kelas jadi kotor, dia akan jadi berlumpur, and then orang-orang terpaksa bersihkan, and then sekolah terpaksa cuti. Apabila cuti, banyak lesson tertinggal, tidak boleh belajar dan sebagainya. Dan juga kadang-kadang maybe ada, diorang kata okay boleh remote learning, pakai online. Tapi kalau kalau rumah pelajar tu pun terkena banjir ataupun rumah guru tu pun terkena banjir, macam mana mau belajarkan, macam mana mau mengajar dan macam mana mau belajar. Jadi di situ jugalah isu dia, banjir ni. Dan satu lagi sebab kan akhir tahun sebelum ni adalah SPM. Macam bulan November, Disember macam tu SPM sebelum ni lah. Jadi masa tu lah selalu banjir berlaku, terutama sekali di negeri macam di Terengganu macam tu. Selalu at the end of the year memang bersana banjir dan sekolah-sekolah akan terkesan. Apabila terkesan akan terganggulah SPM. Tapi sekarang ni SPM dijalankan pada bulan Februari. Jadi di situ they were able to mitigate that lah. Tapi macam kadang-kadang ada juga banjir berlaku ketika SPM. So that's the thing. Macam kamu cakap juga tadi lah, ada kesedaran tapi pelaksanaan dan juga cara-cara untuk menyelesaikan ini tidak berjalan. So di sanalah. Dan satu lagi, pollution. Okay, talking about pollution, right? Sekarang ni ada haze. Diorang kata ada haze that will come. Yeah, it's coming back setelah bercuti haze ni, okay, jerebu. And kalau jerebu memang akan ada beberapa sekolah yang akan cuti sebab it's dangerous for students to go out and also the teachers lah because of the condition of the haze. Kalau teruk memang sekolah akan tutup dan sebagainya. Itulah akan ada SOP untuk sekolah jugalah apabila sebuah tempat itu terkena dengan jerebu. Dan di sana ia akan efek juga dengan pembelajaran para pelajar. So memang ada kaitan lah with all that you have said just now. Berdasarkan perkongsian from you Ganzel, nampaknya macam kalau berlaku sesuatu, dia sepertinya ada respon tentang keadaan tu, tapi keadaan dia lebih kepada macam kita kena adapt dengan situasi ni daripada want to address the problem of the issue, which is what is the core, the roots of the problem kan. Tapi for example, contohnya tadi Zal ada mention berkaitan tentang SPM. Sebenarnya ada juga saya berborak dengan rakan-rakan saya berkaitan tentang
bagaimana tarikh SPM itu dialihkan. Ada yang orang-orang mengatakan itu adalah cara bagaimana memastikan pelajar dapat menduduki SPM kerana pada bulan tersebut banjir tidak akan berlaku. Most likely tidak akan berlaku. Adakah ini benar? From what I know, actually dia dianjurkan disebabkan COVID. Tapi kebetulan masa tu juga banjir tidak berlaku. So alang-alang lah macam okay, since banjir tidak berlaku pada ketika ini, pada bulan ini, alang-alang buatlah SPM masa tu. But then they said they want to revert it back to the original date. Yeah. Tapi original date tu pula selalu banjir pula. Yeah. So, daripada address the issue berkaitan tentang banjir, mahu memperbaiki bandar-bandar kita supaya kita tidak akan mengalami banjir lagi. Dorang sebaliknya mengubah tarikh itu agar memudahkan perjalanan exam tanpa addressing the main issue lah. So I think it's really important for us to look into, I guess. Yeah. Menarik juga tentang thank you lah share berkaitan tentang public transport tu juga kan, sebab bila kita reflect balik ini ada pentingnya untuk kita membandingkan sedikit tentang keadaan di negara kita dan juga negara-negara yang telah kira berjaya dalam perancangan bandar mereka supaya mereka boleh dijadikan contoh. So di sini saya ingin berkongsi sedikit tentang keadaan bandar-bandar yang dikira berjaya dalam perancangan bandar seperti Jepun. Dan juga saya pernah menuntut di Melbourne selama 2 tahun dan saya melihatlah juga keadaan di sana. Dan di negara ini, pelajar sendiri pada umur yang sangat muda sudah menaiki pengangkutan awam sendiri untuk ke sekolah. Pergi dan balik bersendirian. Terutamanya di Jepun. Dan ini amat menarik ya, sebab kalau kita lihatlah pendidikan tu kita perlu pada pandangan saya perlu dilihat dengan lebih luas. Pendidikan bukan hanya berlaku di dalam kelas, ia juga berlaku di luar kelas, di luar sekolah, di mana mereka belajar dengan secara lebih informal. Jadi so berbalik kepada berkaitan dengan pelajar menaiki public transportation bersendirian. Saya rasa perkara ini memberikan mereka lebih banyak confident dalam menjalani hari-hari mereka, berinteraksi dengan orang-orang awam, bertanya dengan mungkin orang-orang sekitar, awam sekitar mereka tentang bagaimana hendak pergi ke sesuatu tempat daripada sesuatu tempat. Jadi ini menaikkan confident, ability untuk diorang bersosial, kemudian memberikan mereka lebih banyak kesempatan untuk explore bandar mereka sendiri. Dan ini menaikkan lagi apresiasi mereka tentang bandar mereka dan menjadikan mereka lebih berminat untuk participate dalam pembentukan bandar mereka sendiri, pembentukan neighborhood dan juga surrounding mereka. Sebab sebenarnya pada pandangan saya perancangan bandar ini bukannya milik satu pihak atau dua pihak saja. Ia bukannya milik developer, bukannya milik authorities dan bukannya sahaja milik architects ataupun mereka yang di dalam built environment. Tapi perancangan bandar ini adalah projek bersama. Dan projek bersama ini harus juga involve lah kanak-kanak ini dan juga orang-orang muda yang masih dalam sistem pendidikan sebab pandangan mereka adalah berbeza. Ini hanyalah berkaitan tentang public transportation ya. Banyak faktor yang kita boleh bincangkan, tapi satu perkara ini saja boleh menunjukkan bagaimana satu perancangan bandar berkaitan dengan public transportation dapat memberi impak yang sangat besar. Ya. Itulah saya nak juga tahu Sel, kalau dalam silibus lah kan, silibus persekolahan, adakah aktiviti-aktiviti yang dijalankan di luar sekolah? Adakah ia digalakkan oleh pihak sekolah dan Kementerian Pendidikan? Ya memang ada banyak program tentang macam environment macam tu or pembelajaran luar kelas. Dia khas untuk beberapa golongan pelajar sahaja. Ya macam only the selected few to
get to participate in that type of events. Maybe kalau ada program yang bertemakan environment kah, ataupun or something to do with benda-benda yang pembelajaran luar kelas lah kan. Ya, kadang-kadang the situation is they only select the good students. The students yang kira macam berdisiplin lah macam tu untuk dibawa ke pertandingan macam tu. Itu pun kalau sekolah tu participate. Sebab memang mungkin KPM akan buat program-program tersebut, tapi tidak semestinya sekolah akan join. Ada setengah sekolah kalau dia jenis aktif, kalau dia punya pengetua jenis yang memang galakkan guru-guru mereka untuk membawa pelajar-pelajar ni untuk join every competition yang ada. Tapi ada setengah sekolah jenis yang santai, kalau dia just announce in the group, kalau ada join, kalau tidak mau join, tidak apalah, macam tu. Tapi memang dari level KPM ni memang ada banyak sudah program-program pasal kelestarian, environment and all this. Ya, memang ada. So tadi kamu cakap pasal pembelajaran luar kelas. I think itu bagi saya in terms of urban planning, sustainable cities and all that. Dia ini ada kaitan dengan the overall kesedaran of everyone, tentang urban planning and sustainable cities. Tengok saja kalau macam I think kesedaran orang masih lagi kurang. Mungkin ramai yang sedar sudah, tapi mungkin ada setengah masyarakat masih lagi tidak sedarlah tentang pentingnya sustainable city or sustainable urban planning ni. So when it comes to that, para pelajar mungkin apabila mereka ke bandar ataupun just in their hometown macam tu, their small town, mereka tidak akan terfikir tentang this town needs to be sustainable, this city needs to be sustainable. Rasanya mereka tidak akan fikir macam tu disebabkan oleh kurangnya kesedaran ini. Apatah lagi disebabkan oleh mungkin mereka kurang terdedah dengan konsep urban planning and whatever and sustainable cities. Tapi kalau dari segi environment, memang saya ajar bahasa Inggeris. Di dalam curriculum framework kami, memang salah satu themes-nya ialah environment. Tapi apa yang saya sedar, tadi saya belek-belek buku teks tingkatan 3 sampai 5, buku teks bahasa Inggeris, dan saya perasan kurangnya discussion tentang urban planning or sustainable cities specifically. Environment tu ada, tapi environment ni broad, right? Tapi dia tidak kaitkan dengan urban planning and sustainable cities dalam buku teks tu. Sebab itu yang saya perasan. Environment memang ada, cuma to link it with urban planning itu agak kurang. Tapi sebagai seorang guru lah kan, guru harusnya berinovasi dan perlu think outside of the box untuk for their students so that they will know about urban planning, to educate them about urban planning and all that. So di sini saya ada macam cadangan lah. This is my idea. Masa when I was preparing for this podcast episode, I was looking through sustainable cities and also how to educate students about sustainable cities. And one of the things is memang disebabkan ada di dalam kurikulum bahasa Inggris ni. Jadi bagi saya agak senang lah untuk saya implement nanti because ada tema environment di dalam kurikulum, so it's easier to implement this kind of lesson lah to educate the students. But at the same time, apabila ingin educate, there are different layers of educating students. Some of them just macam touch and go. We don't want that. Dan ada yang memang explore deeply, explore in depth about environment, urban planning and sustainable cities. Ada caranya. And that means salah satu caranya kalau dalam pendidikan ni project based learning lah. Ini salah satu teknik pedagogi yang agak famous supaya students betul-betul immerse themselves in that topic, betul-betul they can relate it to the real world, and it's also a form of experiential learning di mana they get to research and then they have to be with the community. They ask real people within the industry, like for example maybe kalau diorang mau explain pasal urban planning, if they want to research about urban planning, then they will like approach people who are in
urban planning, for example, because they for PBL they have to go and ask the public, the community, and to ask what are their opinions, because it's basically research, and at the end they will create something. They will need to produce a product. And salah satu idea dalam otak saya ialah, kalaulah saya mau buat project ni bersama pelajar saya akan suruh diorang, okay, because I'm in Papar, I'm based in Papar, I'm teaching in Papar, so the easiest way is for them to look at whether Papar is sustainable or not. And then if it's not, then what can they do? So they have to create a map that shows Papar town, and how Papar can be sustainable. For example, they have to produce it, and then they have to present. So that means they envision a more sustainable Papar. Macam itulah kiranya. So that's the kind of project that I have in mind actually when I was reading through urban planning, education, and all that. So yeah, memang our education system memang encourage this type of learning sudah. It's just that on the part of the teacher needs to have the time, the commitment, and then all the resources to help the students, because we are the facilitators. Kita tidak boleh biarkan pelajar ni sendiri-sendiri tanpa ada panduan. So di sanalah, that's why guru dulu kena initiate, barulah students they can learn about the topic that you gave them lah. And in this case it's sustainable cities or urban planning. A more sustainable Papar, menarik. Yeah. Ni memanggil saya untuk berkongsi juga tentang satu projek. I read through lah. Ini ada projek di Butterworth. Jadi projek ini dipanggil My Butterworth Project. Dan saya rasa ini juga macam lebih kurang lah dengan apa yang Zel mention just now. So dalam My Butterworth Project ni, diorang membawa pelajar-pelajar daripada beberapa sekolah, again yang terpilih sahaja. Kita tak tahu bagaimana proses pemilihan ni, tapi harapnya pemilihan ni adalah pemilihan yang inklusif lah. Dan pelajar-pelajar ni diorang di-assign untuk bergerak di dalam Butterworth, Bandar Butterworth, bercerita dengan pekedai-pekedai di sana, dengan orang-orang awam, bertanya tentang sejarah berkait, dan juga visi ataupun misi, dan juga pandangan lah orang awam tentang bandar mereka sendiri. Jadi dari situ juga para pelajar ni dapat meningkatkan skill diorang untuk berinteraksi dengan orang awam. Itu satu. Dan kedua, dapat mengenali tentang sejarah bandar mereka sendiri. Saya rasa itu adalah satu projek yang sangat kira impactful lah, sebab kemudiannya student ni, para pelajar ni, diorang pun get along dengan sekolah-sekolah lain. So I think menerapkan juga aspek perancangan bandar dan juga pemahaman tentang sejarah tu adalah amat penting lah. It's very interesting. But again, saya ingat masa saya bersekolah dulu, sekolah ni silibus mereka sangat berorientasikan exam, sangat fokus kepada exam. So seingat saya, kebanyakan masa saya memang belajar lah. I'm quite a nerd. So kebanyakan masa memang saya belajar di dalam kelas, kerana fokus di sana adalah untuk mendapatkan grade yang baik untuk peperiksaan, untuk SPM, PMR. Jadi di mana letaknya eksplorasi seperti yang Zel mention just now, contohnya macam a more sustainable Papar. Memang mungkin digalakkan sekarang untuk membuat eksplorasi dari segi pembelajaran, tapi adakah yang membantu dalam pelajar ini menjalani peperiksaan mereka? Adakah sistem pendidikan kita masih lagi sangat berorientasikan peperiksaan? Wow, ya, soalan yang sangat bagus. Okay, kalau dari segi masih lagi, adakah kita ni masih lagi exam oriented? Saya rasa hanya peringkat SPM sahaja yang exam oriented sekarang. Because now
UPSR sudah dimasukkan dan juga PT3. So ada guru-guru mempunyai lebih banyak ruang untuk explore lah, untuk explore dari segi pedagogi dan sebagainya. So kalau macam saya sebagai seorang guru, kalau if I want to educate my students in terms of learning about sustainable cities, ya memang ada ruang lah. Memang ada ruang sebab exam is not, exam masih ada, but it's not exam oriented anymore. So apabila tidak exam oriented, akan ada banyak ruang untuk jalankan beberapa projek. Contohnya kalau projek yang berkaitan dengan sustainable city, boleh dijalankan. Sebab I can only say for yang ajar English lah, sebab kalau dalam English it's more to skills, language skills, ada therefore language skills. So melalui the project, okay, through that project, para pelajar ini mereka dapat gunakan language skills itu. In terms of ini English learning lah. Yeah, so for example tadi saya explain pasal my idea of having the students exploring how to create of envisioning a more sustainable papar, for example. So it's through project-based learning lah. And through that, dari approach itu, mereka boleh menggunakan the language skills. Sama ada, like of course when they read, they have to read about what makes a city or town sustainable. They have to read up dulu, macam diorang akan tengok lah beberapa contoh negara, what makes the city sustainable, and then writing, and then they have to write questions, or maybe write a report on or maybe just write lah what they envision sustainable papar would be, for example. And then secondly, like listening, maybe they listen to videos about sustainable cities on YouTube maybe, and that's how they will understand about what is sustainable city. And then the fourth one will be speaking. So speaking is when they present about the sustainable papar lah, their own version of sustainable papar. So di sana through that PBL mereka dapat gunakan 4 language skills itu. So that is how how sekarang ni dia lebih kepada kalau mau buat project boleh buat, tapi itulah kena guru tu kena atur masa dan juga don't pressure the kids, sebab kalau project ni kadang-kadang stressful lah, and they have like banyak subjek lagi they have to study. Ini as a reminder for myself juga, sebab saya tidak mau buatkan mereka stres dan I want them to have fun masa buat project itu. So I think this is one project that I want to do this year lah. How does a sustainable papar look like, macam tu. They just draw a map basically. That's the easiest product lah for them. So tapi because I'm teaching Form 4, that one is for a Form 4 project. That's why I can do it. For example, if they are in Form 5, bukanlah cakap saya tidak mau buat project ni bersama Form 5, tapi disebabkan mereka akan menduduki SPM, so I have to focus on the exam format. But sekarang sangat berbeza tau berbanding dengan dulu. Dulu UPSR pun exam oriented, PT3 pun ada di sana. So macam selang setiap 2 tahun tu ada exam oriented, and then macam tu lah. So dari segi efek gurunya tu, bagi saya dia akan mengurangkan, dia akan tidak memberikan banyak ruang untuk guru-guru sendiri untuk explore cara pengajaran yang lebih efektif. Dia akan fokus dengan cara menjawab exam saja, teknik menjawab itu ini, teknik menjawab. So it's very limited in terms of pedagogical skills. Sama juga dengan para pelajar, mereka tidak mempunyai ruang untuk explore experiential learning and all that. All they focus on is pen and paper stuff. So for me it's quite boring. Yeah, so I'm glad yang sekarang ni our education system is moving forward towards less exam oriented, biarpun SPM di sana masih lagi ada. But sebagai guru yang sekarang ni mengajar tingkatan 3, 4 dan 5, I can say that disebabkan tingkatan 4, tingkatan 5 is just 1 year saja. So the rest of the year tu macam kalau ajar dari Form 1 sampai Form 4,
banyak ruang lah untuk guru-guru explore macam mana supaya kita berikan para pelajar ni more experiential learning, more types of learning yang membolehkan mereka untuk connecting what they learn in the class to the real world. Ya, sebab kalau dulu hanya fokus pen and paper. I mean, ini mencerminkan pengalaman saya dahulu lah, sebab saya ambil UPSR, saya ambil PT3, saya ambil SPM. So agak di sana exam oriented. But for now, agak kurang sudah. But still there, only tingkatan 5 saja. Tapi pengalaman saya sebagai guru, sebab last year I did a lot of projects with my students Form 3 and Form 4. Memang I get a lot of banyak ruang lah untuk saya explore, untuk saya eksperimen dengan student saya. Dan student saya pun they had no pressure of thinking about exam oriented. Of course masih ada exam. Exam is necessary, mesti ada at the end of the year, but it's not exam oriented. Itu bezanya lah. Yeah, I've always appreciate the warga pendidik. Lagi-lagi warga pendidik yang sanggup go above and beyond untuk somehow produce syllabus yang kreatif, yang di luar daripada pemikiran biasa, sebab ini amat membantu lah. Sebab saya ingat lagi waktu di sekolah dulu, ada beberapa cikgu yang memang they try to make the education fun. And sebenarnya bila cikgu-cikgu ni membuat pembelajaran cara tu, kami dapat belajar dengan cara yang lebih terbuka dan berminat untuk mengetahui dengan lebih mendalam tentang topik-topik tersebut. So Azal, I just say I appreciate the works that you do. It's amazing. And I bet the students will always remember you lah. Yeah, because I was one of the students who have this kind of teacher. Yeah, baguslah. Yeah, I think also it's important to link back kan berkaitan tentang perancangan bandar dan juga pendidikan ni, sebab saya mau berkongsi juga tentang bagaimana bila pelajar daripada umur yang lebih muda, diorang peka tentang keadaan sekeliling mereka, tentang neighborhood mereka, tentang bandar mereka sendiri, and memahami bahawa the role that they play di dalam setiap kawasan ini adalah berbeza. So sebagai contoh ya, ini akan memberi impak kepada mereka sehingga mereka tua. So sebagai contoh adalah mereka memahami tanggungjawab mereka sebagai seorang pejalan kaki, iaitu untuk memastikan keselamatan untuk diri sendiri, untuk melihat kereta di kiri dan kanan. Tapi sebaliknya, jika mereka adalah memainkan peranan pula sebagai seorang driver di dalam bandar itu, memastikan bahawa tidak drive terlalu laju, dan itu mengambil kira tentang role mereka yang berbeza dalam suatu bandar. Lepas tu juga kemudian bila diorang sudah berkerjaya, it's important to have it at the back of their mind subconsciously, the importance of their roles, bagaimana diorang memainkan peranan di bandar juga. Sebagai contohnya, jika mereka seorang engineer, bagaimana diorang membina sebuah bangunan itu menjadi memastikan ketermampanan dan kelestarian di bandar. Sebagai seorang ekonomis ataupun psikologis, bagaimanakah psikologis ini contribute certain research and ideas on how cities impact psychology of the city dwellers. Dan sepastinya sebagai seorang guru. So saya rasa memberi kesedaran tentang aspek ini daripada muda lagi adalah amat penting lah, significant. I'm really glad we have this discussion. But I'm wondering juga maybe we can have a bit of discussion tentang pendidikan on the higher learning. Zal, you ada ada sebarang pandangan berkaitan dengan hal ni? I know you teach high school, tapi bagaimana pula tentang orang-orang muda yang sedang menjalani pendidikan on higher learning dan keterkaitannya dengan perancangan bandar? Dari apa yang saya baca, ialah universiti lah, access to university. Macam
Okay, so kalau dalam sebuah bandar ni, macam mana ianya dijadikan sebuah bandar ialah sebab dia ada universiti salah satunya. Dan apabila contohlah kalau macam Sabah ni, just look at like if you want to get an education, some of us perlu ke Semenanjung untuk to get that education because some courses tidak available, they are not available in Sabah punya campuses. So most of us, some of us terpaksalah ke West Malaysia untuk ambil course tu. And this is macam keterkaitan dengan public transport juga in terms of airplanes. Yeah, and then kita kaitkan juga dengan harga tiket penerbangan. Ya, so di sana selalu kita dengar yang macam mahal, student tidak dapat balik, masa election pun susah mau balik sebab mahal, and then kadang-kadang masa raya pun atau masa apa-apa perayaan lah, mereka susah untuk kembali ke kampung halaman mereka. So di sana macam dia efek inilah, memang efek anak-anak muda ni. All I can think of is the university part because how can they get an education is through university. Tapi itulah kalau kita tengok keadaan di Sabah ni, like for example in Sabah we don't have law courses. So kebanyakan Sabahans yang minat dengan law, undang-undang, they have to go to West Malaysia to take up law. So it's like the easy access to that kind of quality education. In terms of higher learning pun ada masalah di situ ataupun challenges lah. Yeah. What do you think? Yeah, I totally agree with you. I didn't know rupanya tiada law course di Sabah. Yeah. Wow, that's shocking. Uh-huh. Sebab in terms of in my industry juga, tiada fakulti alam bina juga di Sabah. Dan saya rasa benda ni memang memberi impak kepada perancangan bandar dan juga architecture di Sabah. Sebab kebanyakan pelajar ni seperti yang Zal katakan tadi, pelajar ini pergi ke negeri lain untuk menuntut pelajaran daripada dari segi course tu lah kan. So for example dalam perancangan bandar, kami perlu keluar daripada Sabah untuk mempelajari architecture perancangan bandar. Kemudian dalam sesi sepanjang kami belajar tu, kami mengenali tentang bandar-bandar lain. Kami membuat kajian tentang bandar-bandar lain dan kajian ini sebenarnya memberikan contribution lah kepada universiti, kepada research database. Tapi research database ni kekurangan konteks Sabah sebab tiada pelajar di Sabah yang mengkaji tentang bandar di Sabah. So tiada pelajar di sini, tiada faculty tu. Jadi kalau kita tengok daripada segi tu, kita kekurangan, kita macam memberikan our resource pool to other cities that actually should have been our advantage lah kan. Patutnya resource pool ni adalah sesuatu asset lah kepada kita. That's interesting. When we look at it that way kan. Lagi satu kan, since you mention juga Zal tadi berkaitan bagaimana banyak bandar yang bermula disebabkan oleh pendidikan. So for example seperti di dunia, di negara lain adalah Delft, Melbourne, Oxford. Ini adalah dikira sebagai pusat pendidikan lah kan. Dan itu bagaimana they foster di cities. And sebenarnya dia bukannya berhenti hanya setakat pendidikan saja. Ia berkaitan tentang, kalau kita melihatlah lebih jauh lagi kan, ia berkaitan tentang ekonomi juga. Sebab pelajar-pelajar yang berada di bandar ni, selepas mereka graduate, ada kebanyakan daripada mereka decide untuk tinggal di bandar tu dan untuk contribute to the economy of the city itself. So all these experts and all these resources pool are focused there instead. Dan ini bukan saya disebabkan
mereka sudah biasa tinggal di sana, jadi teruskan tinggal di sana. Tapi ia juga berkaitan tentang perancangan bandar tu sendiri. So for example, saya tinggal di Melbourne sebelum ni, belajar di sana, menuntut di sana. Jadi banyak juga pelajar-pelajar dari Malaysia decide untuk stay di Melbourne. Mereka menuntut di sana, tapi diorang tinggal di sana, diorang decide sebab Melbourne adalah one of the livable city. It's sustainable, it's efficient, public transportation is there, dan rasa selamat. Jadi pelbagai faktor tau. Jadi pendidikan ni, kalau kita mau lihat kaitannya, berbalik kepada topik kita, kaitan pendidikan dan juga perancangan bandar. Kita dapat lihatlah salah satu contohnya di situ. Dan di situlah juga pentingnya bagaimana how we plan our city to cater for all this education. Bagaimana kita buat zoning di dalam sesuatu bandar itu, memastikan bahawa ada pelbagai zoning yang membuka ruang untuk pendidikan. Memastikan lebih banyak universiti-universiti boleh dibuka, ataupun mungkin ruang-ruang untuk informal education seperti ini pun juga sesuatu penting yang saya rasa penting untuk disentuh. Contohnya lah kan, informal learning punya area seperti museum, gallery, urban farming, animal rescue center ataupun aquaria. Ia perlu wujud di dalam sesuatu bandar sebab ini akan attract lagi banyak penduduk yang berminat dengan perkara ini. It's part of learning. The city should not just be a place for you to work and live. It should also be an education center as itself. It's a learning process in the city itself. Yeah, so I think. Yeah, I agree. Macam tadi kamu sebut tentang education center, right? Not only bukan sahaja penubuhan universiti ataupun penubuhan sekolah-sekolah, tetapi juga macam learning centers like Korea dan sebagainya macam tu. Ya, sebab pelajar sekolah mereka sering buat lawatan dan dari sana mereka juga melakukan informal learning outside of the classroom. They learn about for example to the zoo or to the aquarium for example or to the museum. All of those are educational. So balik kepada kaitan benda ni dengan peringkat sekolah lah kan, macam mana pelajar ni kadang-kadang buat lawatan. Tetapi ada cities ada benda-benda ni. Ada zoo, ada museum, ada aquarium, apa semua tu. Tapi there are places, towns yang ada pelajar sekolah tapi benda-benda ni tiada. So di sana yang saya nampak adalah macam ada jurang lah dari segi educational opportunities macam tu. Educational as in like learning outside of the classroom, informal learning. Ya, di mana mereka boleh buat lawatan sambil belajar, Jadi ada tempat, ada bandar, ada benda tu. Jadi para pelajar memang ada peluang untuk belajar tentang contohlah museum or zoo. Tetapi ada setengah tempat, ada sekolah, ada pelajar, tetapi benda-benda macam tu tidak ada. Saya cakap macam ni sebab saya pernah mengajar di dua jenis kawasan lah. Satu tu adalah pedalaman dan sekarang adalah suburban. Tapi suburban tu pun agak dekat dengan city center juga, sejam lebih sahaja. So whatever macam mau buat lawatan sambil belajar boleh buat. Cuma agak jauh dan it is costly lah. Kena charter bus, so this is the thing juga lah with transportation. So berbalik kepada macam accessibility and mobility lah. Tapi itulah, kalau kita tengok masa saya mengajar dahulu di pedalaman ini, peluang-peluang macam ni memang kurang. Jadi lawatan sambil belajar tu, peluang untuk pelajar buat lawatan sambil belajar tu kurang disebabkan oleh tidak adanya tempat-tempat macam museum or zoo, whatever di sekeliling kawasan itu. Jadi agak kesian lah juga, mereka tidak ada peluang untuk melihat. Boleh juga tapi jauh lah. Sebab dulu saya di Beluran. Bayangkan contohnya kalau kita mau ke museum Sabah di KK.
Kalau mau buat lawatan sambil belajar dari Beluran ke Museum Sabah, agak jauh berapa jam kalau drive naik bus 8 jam, ya even more macam tu. Jadi dari sana saya nampak ini macam peluang informal learning ataupun peluang untuk lawatan sambil belajar pun ada kaitan dengan perancangan bandar dan juga pendidikan. So macam ada bandar tu mesti ada, like you said, bandar yang ada semua benda ni lah, ada museum or whatever, like cultural centers for students or also the public to go there and learn informally. Macam tu. Tapi tempat-tempat macam pedalaman mereka tidak ada peluang. Not only the students there tapi juga the public. Jadi di sanalah. So when you say like macam tempat-tempat yang sustainable ni, ada cultural centers macam tu. So di sini saya nampak yang contohlah dari pengalaman saya mengajar di pedalaman dan sekarang di area suburban, jurang dia sangat jauh lah. So sebagai guru, saya pernah terfikir, okay, lawatan sambil belajar. You know, that's the thing yang selalu kita dengarkan, lawatan sambil belajar, you know. It's good for the students, di sana lah informal learning berlaku. Tapi kalau sesuatu tempat tu tidak ada cultural centers ni, then how can we do lawatan sambil belajar, kan? So sekarang saya di area-area dekat KK ni, Papar agak dekat juga dengan KK, boleh buat lawatan sambil belajar. Biarpun boleh 1 jam lebih saja, but then again Papar itself pun cultural center dia agak kurang. Paling dekat pun apart from cultural centers maybe zoo lah. Zoo boleh buat lawatan sambil belajar, tapi kalau tempat lain memang boleh tapi jauh lagi. Jadi di situ kalau sudah jauh, isunya ialah transportation lagi. So that's the issue. So semua ni berkait lah lagi. Yeah, and dia dan juga dia bukan saja berkaitan tentang lawatan. I remember juga masa sekolah dulu ada pergi lawatan sana sini kan. Tapi bila tu fikir, aduh kena keluarkan duit pula sebab kena charter bus pula. Aduh, jadi dia macam pelbagai challenges lah kan. And dia bukan, I think like it comes to we talking about pembelajaran di luar kelas kan. Dia bukan saja berkaitan tentang lawatan tu. Dia juga tentang bagaimana para pelajar ni, they are freely to move outside of the school. So, salah satu keadaan yang saya nampak lah kan sewaktu di Melbourne. Sorry, baik-baik mention Melbourne. So, I study there and I observe the situation there. So, ada satu kindergarten ni dekat dengan tempat tinggal saya. So, I always observe the area lah. And dia juga dekat dengan parks. So, ada banyak parks area tu. Jadi pada awal pagi ni, sekolah bermula. Tapi para pelajar ni dibawa oleh guru-guru mereka untuk ke taman-taman ni. Jadi di taman tu, mereka cuma bermain, makan sarapan mereka. So it looks like the students are free and rasa selamat. Dan cikgu-cikgu juga rasa selamat untuk membawa para pelajar yang sangat muda ni untuk keluar daripada school compound. And to experience the environment dan mereka lebih dekat dengan alam persekitaran mereka. Jadi berbalik juga, mungkin dia bukan juga berkaitan tentang kawasan lawatan. Kawasan lawatan sangat penting. Itu satu cultural center. But juga apakah fasiliti dan amenities yang ada dalam surrounding sekolah tu. Dan ini berbalik lagi kepada zoning. Jadi itu penting di mana perancangan bandar ini melihat bagaimanakah kita menstrukturkan kawasan berdekatan dengan sekolah ini. Adakah facilities seperti mungkin gym, sports center, parks, again go back to parks. Parks is really important. Mungkin juga ada music school, ada library yang berdekatan di mana pelajar ini boleh pergi begitu saja bersama dengan guru-guru mereka sewaktu sekolah mungkin. Saya rasa ini akan menjadikan satu revolusi dalam pendidikan and how city planning can take part in it lah. What do you think about that? Yeah, betul. Especially about the library part. Sebab para pelajar mereka perlu cari bahan research, you know, mereka tidak boleh saja cari bahan dari internet, tetapi mereka juga perlu read from primary sources which are books. So saya
berbalik kepada pengalaman saya mengajar di pedalaman. Jadi di tempat ni, library tidak ada kecuali library sekolah. Tetapi library sekolah pun sumber-sumber pembacaan sangat kurang. Okey, saya teringat dengan satu ex-student saya lah. Dia sudah naik tingkatan 6. Okey, lepas tu apabila tingkatan 6 ni memang kena aktif buat research lah. So dia punya kampung tu di pedalaman tu, cuma masa tu dia sekolah di Pekan. Di Pekan ada library. So di Pekan tu ada library. Jadi dia lebih senang di Pekan tu lah apabila buat research. Jadi apabila dia balik ke kampung halaman, iaitu di kawasan pedalaman tu, dia rasa okey, saya tidak boleh buat kerja saya tidak boleh buat kajian saya di sini sebab library tidak ada. Itu salah satu kerisauan dia lah apabila dia perlu balik ke kampung. So dia terpaksa stay di asrama sebab ada library berdekatan. So sebab sekolah tu berdekatan dengan library di Pekan tu. So ya, ini pun ada kaitan lah lagi. Tidak terputus keterkaitannya. Ya, jadi kamu sebut pasal library, jadi saya teringat dengan kisah ex pelajar saya tu. Ya, itulah. Ya, ya. Makin boleh nampak lah keterkaitan tu kan di sini. Ya. Kemudian Zel, banyak since Zal ada banyak mengajar juga lah kan dekat luar bandar dan juga sekarang suburban lah, suburban area. Benar. Ya. So kita di Sabah ni kita memang semua orang sudah tahu lah kan bagaimana the challenges, cabaran-cabaran yang wujud di luar bandar. Terutamanya berkaitan dengan pendidikan, kita nampak lah ada pelajar ni kena naik memanjat pokok untuk mendapatkan internet. Dan ini sudah memang dikenali lah isu-isu yang di luar bandar ni kan. Tapi I'm curious to know from your perspective kan as pendidik, bagaimana pula bezanya dengan mungkin cabaran di dalam bandar itu sendiri? Apakah cabaran yang pelajar-pelajar hadapi di dalam bandar mungkin yang berlainan dengan, mungkin ada persamaan dengan yang di luar bandar? Okey, salah satunya kalau di bandar, okey. Jadi awal-awal tadi kita sebut pasal migrasi. So apabila terjadinya migrasi ke bandar, akan ada jadinya overpopulation. Ada kemungkinan akan jadi macam tu. Jadi what will happen is overcrowded classroom di bandar. Ini isunya kalau di bandar ialah overcrowded classroom. Ini saya pernah dengar cerita dari from one of my colleagues, dulu dia practical di KL. Dan di sekolah tu ada 3,000 pelajar. 3,000 pelajar disebabkan oleh overpopulation lah. Di KL tu kan agak ramai yang migrate cari kerja, lepas tu bina keluarga di sana dan anak-anak mereka akan ke sekolah. Jadi akan terjadinya overcrowded classroom lah. Ya, so apabila overcrowded here means kadang-kadang satu kelas tu dia jadi 40 pelajar. Apabila 40 pelajar, sebenarnya ini it's not an ideal number for a teacher to teach tau. The ideal number for a classroom is actually 20 to 25. That is the ideal number for a classroom. Tapi what is happening in Malaysia in general, even biarpun di dalam saya punya in my sekolah pun yang biarpun di luar bandar, ada juga kelas yang sampai 40 pelajar. Satu sajalah, tapi still it happens. It should not happen, tapi it's happening. So I think the issue is, of course lah, solusinya adalah to build more schools. Okay, that is also part of urban planning. Jadi to build more schools, you need to have satu tanah mana mau cari kalau di bandar tu. Kalau sudah sesak macam tu, di mana mau cari tanah untuk buat sekolah? Kalau tidak ada tanah, then salah satu solusinya adalah selalunya sekolah akan bahagikan sidang pagi, sidang petang. Tapi kadang-kadang sidang pagi, sidang petang pun tidak cukup. Itu salah satu isu lah kalau di bandar ni. Overcrowded classroom is not ideal for a teacher. Dan juga why is not ideal? Satu, sebab agak susah untuk mengenali setiap para pelajar itulah. Kalau 25 tu is the sweet spot sudah kalau mau mengenali pelajar. Kenapa perlu mengenali setiap pelajar? Sebab we have to assess them individually. Because we are moving towards
you're slowly moving away from exam oriented, and we are moving to classroom based assessment. Iaitu apabila classroom based, guru-guru kena tengoklah not only in exam tapi juga aktiviti-aktiviti yang guru tu buat, projek dan sebagainya. Dan from there guru tu perlu tengok satu-satu, pelajar tu satu-satu. Jadi apabila classroom tu ada 40, dia agak mencabar. Kadang-kadang ada guru-guru yang mungkin tidak ada masa untuk assess one by one, so it will affect the result lah. Result as in yang punya laporan akhir tahun itu untuk diberikan kepada ibu bapa. Jadi di sana akan berlakunya ketidakjujuran dalam memberikan ulasan pentaksiran macam tu. Jadi ya, di bandar itu salah satunya, overcrowded classroom. Dan juga I would like to say public transport jugalah. Ini saya hanya boleh cakap dari segi apa yang saya nampak from my own experience, di kawasan Putatan for example, like bicycle kan. Soalnya kalau para pelajar ni diorang lebih selesa, diorang lebih biasanya basikal lah untuk lebih selesa ke sekolah. Tapi the roads tidak sesuai untuk penunggang basikal sebab nanti ada accident. That's what I see lah from the structure of the roads. It's not friendly for bike riders or cyclists. Yes, cyclists, especially for students. This is in terms of how the roads are structured lah. Because I see from the videos that I saw, if we need to have a sustainable city, salah satunya ialah the roads. Dia mesti cyclist friendly juga. Yeah, so that it's safe for them. What do you I think? think these dua perkara ni memang berkaitan. So tadi you ask mana mau cari tanah untuk sekolah kan. Sebab tanah kita sekarang ni digunakan untuk parking, digunakan untuk pembesaran jalan. Jadi our city is catering for cars most of the time. And oleh sebab juga kita mempunyai interdependent kepada car yang sangat tinggi. Jadi jumlah kereta semakin bertambah. Public transport tidak ditambah baik, dan juga seperti dikatakan oleh Zalti, sistem pengangkutan yang lain seperti berbasikal, skuter juga sepertinya tidak wujud. Jadi dua perkara ni sangat berkaitan. Jadi di sini adalah satu input yang saya harap saya ingin beri sedikit. I think the first step on addressing this issue is berbalik kepada pengangkutan awam. I think memang kita mention berkaitan tentang pengangkutan awam kerap kali sebab itu adalah satu focal point yang sangat penting. So di mana jika pengangkutan awam dan juga active transport seperti berbasikal, skuter ini telah ditambah baik, dan kebanyakan jalan-jalan yang ada wujud sekarang boleh dijadikan ditransformasi menjadi tanah untuk pembinaan sekolah dan juga mungkin pembinaan infrastruktur yang lain seperti community center dan juga seperti yang kita katakan tadi seperti library, cultural center, dan itu adalah infrastruktur yang penting untuk pendidikan. Jadi first step is always going back to pengangkutan awam dan juga pengurangan kita dalam interdependent kepada sistem pengangkutan seperti kereta, vehicle yang pastinya akan menambah pollution, dan pollution pula ini pula berkaitan pula dengan banjir. So it comes like a very full cycle, the issue that we see here, the root issues here. Dan I think it's interesting, semakin dalam kita dalam perbincangan ni, kita dapat lihat bagaimana the interconnection between city planning and juga education di sini. Saya nampak jugalah yang Zal mention just now di Putatan kan. Maksudnya di sini kita nampak bahawa para pelajar ini mereka menggunakan basikal untuk pergi ke sekolah kerana itu adalah satu sistem pengangkutan yang terbaik bagi mereka. Kerana ia adalah murah. Mereka boleh pergi pada bila-bila masa, tidak perlu menunggu bas hingga berjam-jam. So it's important that our city are catering to that needs, right?
Yeah, I think the urban planners in Sabah, in Malaysia, have to open their eyes lah to this issue, how it is affecting our future generation, how it is affecting the livelihoods and the quality of life of the community around the nation. Yeah. Ya, rasanya itu adalah kesimpulan yang sangat padat lah daripada apa yang kita sudah bincangkan nih. So, rasanya itu saja episode untuk podcast kali ini. Terima kasih kerana mendengar dan this is me, Chiguzil signing off. Rashida, do you want to say anything? Yeah, I'm Rashida Kamaluddin. I'm the pengasus of Kota Kita Sabah. I want to say a huge appreciation for all the teachers out there that are trying to create a better environment for the students and to go above and beyond, to think more and think like macam Zel ni lah, to fikir pasal sustainable city. Adakah berapa banyak cikgu yang boleh terfikir untuk keterkaitan antara education dan juga aspek ini. So I think it's important for us to have more of this kind of discussion. And the last thing that I want to say is that there's a saying that says it takes a village to raise a child, I think. So I'm thinking also bila berkaitan dengan pendidikan adalah satu perkara yang besar kan. Ada banyak student di luar sana. And I think it takes a whole community to raise a good future generation educators, the future educators and such. So my calling is to everyone out there. They are in my industry, for example, urban planners, architects. It's important for us to be part of this discussion. And kalau ada di luar sana, tiba-tiba ada cikgu, educators yang memanggil kita, hey, bolehkah tolong kami, mungkin ada student kami membuat lawatan, mungkin ada student kami ingin bercakap dengan anda berkaitan tentang perkara ini. That is a calling and we should answer to that call because we have that responsibility as an educator ourselves juga. Dan educating ni bukannya hanya adalah responsibility guru-guru, tetapi juga adalah responsibility semua orang, termasuk kita yang dalam professional industry, in various other industry as well. Yeah, that's all from me, from Rashida. Thank you for inviting me to this podcast. Yeah, it's our pleasure. Thank you for agreeing to this lah. Sure. Okay, bye. Bye.